Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izi Mufradat pada hari ini akan menerangkan satu lagi perkataan di dalam Al-Quran, iaitu kalimah A'raf. Lafaz ini adalah bentuk jamak daripada urfun, bermakna tempat yang tinggi. Kalimah dalam bentuk jamak ini disebut dua kali dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Al-A'raf ayat 46 dan 48. Ibnu Abbas, Zamakhsyari dan Mujahid berpendapat maksud Al-A'raf dalam ayat ini ialah pagar-pagar yang menghalang antara syurga dan neraka. Manakala Imam Al-Qurtubi dan At-Tabrisi membentangkan maksud daripada Ashabul A'raf sebagai kelompok yang seimbang antara kebaikan dan kejahatan. Ini adalah pendapat Abdullah bin Mas'ud, Huzaifah ibn Yaman, Ibn Abbas, Asy'abi dan Ibn Jubair. Al-Qushairi menyebut mereka itu adalah orang yang mulia daripada kalangan mukmin dan syuhada. Manakala Ibn Kathir pula berkata Ashabul A'raf adalah orang yang seimbang amalan mereka, di mana kebaikan mereka melambatkan mereka memasuki syurga dan kejahatan mereka melambatkan mereka memasuki neraka. Kesimpulannya, A'raf ialah tempat yang tinggi yang berpagar mempunyai beranda dan pintu sebagai benteng antara syurga dan neraka. Di atasnya ditempatkan orang yang terakhir sekali memasuki syurga kerana mendapat syafaat. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.